Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Wabihi nasta'in ala umur dunia wa ad-din Wa salatu wa salam ala al-mab'uthi rahmatan lil'alamin Nabiyina wa habibina wa kudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa man saara ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu pencinta al-Quran pencinta sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wa jalla hari ini 17 rajab 1444 kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah al-qalam surah yang ke-6 surah yang ke-68 juzuk yang ke-29 ayat yang kita akan baca ayat 33 sehingga ayat 41 33 41 Mari kita baca ayat dulu kemudian kita pergi kepada uraiannya insya-Allah. Bagi pelajar yang ada tafsir pimpinan muka surat 1278. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy-syaithanir rajim. ان للمتقين عند ربهم جنات النعيم افنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون ام لكم كتاب فيه تدرسون ان لكم فيه لما تخيرون ام لكم ايمان علينا بالغه الى يوم القيامه ان لكم لما تحكمون سلهم ايهم بذلك زعيم am lahum shuraka fa li'atu bi shurakaihim in balik sadiqin kita kepada ayat 34 inna lil muttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa disediakan bagi mereka taman-taman syurga yang penuh nikmat di sisi Tuhan mereka. Para pelajar, kita tengok munasabatul ayah lima qablaha. Dalam ayat-ayat yang lepas Allah Taala cerita tentang pemilik kebun yang cintakan dunia Bagaimana Allah Taala uji mereka dengan kemusnahan kebun mereka. Maka itu juga peringatan kepada orang kafir yang engkar kepada perintah Allah bahawa mereka juga akan dibinasakan oleh Allah Azza wa Jalla. Kemudian Allah Taala juga cerita tentang keadaan orang kafir yang cukup berbahaya. Maka sudah menjadi kebiasaan uslubul Quran Lepas cerita orang kapi Dia akan bawa kepada cerita Kita cerita orang yang bertakwa Mereka akan diberi nikmat oleh Allah Azza wa Jalla Inda rabbihim jannatin na'im Ay innal ladhi nattaqaw Orang-orang yang bertakwa Yang takut kepada Allah Azza wa Jalla Apa makna bertakwa? Ha, tanda ni pelajar Makna bertakwa Artinya Bimtithali awamirihi wajtina binawahi orang yang taat kepada Allah mengikut arahan Allah dan menjauhi larangannya maka itu nama dia orang bertakwa definisi takwa yang paling ringkas paling simple itulah yang paling mudah untuk kita faham lahum fil akhirati inda rabbihim bagi mereka di akhirat esok ada syurga an-naim yang penuh dengan nikmat yang berkekalan yang tak akan kurang dan tak akan rusak. Allahu akbar. Kemudian Allah buat satu soalan. Soalan ini berbentuk uh, serangan kepada puak kafir supaya mereka berfikir. Supaya mereka berfikir. Tengok ayat 35 Alfa najalul muslimina kal mujrimin. Patutkah kami berlaku tidak adil Dengan menjadikan orang-orang Islam yang taat Sama seperti orang-orang yang berdosa Yang kufur engkar Sama? Tak mungkin Mana mungkin boleh sama Ayafanusawi bainal muslimin Adakah kami nak samakan kedudukan orang muslimin yang taat Yang patuh yang ikut arahan Allah menjauhkan larangannya sama dengan puak puak kafir yang berdosa yang derhaka kepada Allah azza wajalla jawabnya tak akan sama kalau sama itu tidak adil namanya tiba-tiba ha. puak Tiba -tiba, kafir minta toleransi minta nak sama sama kan kita kata lah jangan karena itu di Malaysia ini oleh kerana kita ni berbilang bangsa, kaum dan agama, maka pihak berkuasa agama mesti tegas mengeluarkan garis panduan di mana orang Islam boleh pergi ke tempat perayaan orang kafir ataupun tidak. Jadi, ini masalahnya kadang-kadang buat peraturan. Tiba-tiba pemimpin-pemimpin yang pergi dulu pada orang lain atas alasan dia bukannya pergi sembah tapi dia pergi menghormati kita kata itu yang mencelarukan pejabat agama keluar pemimpin canggah dengan tindakan dia yang di luar daripada kuasa orang lain kita kata inilah yang mencelarukan masyarakat jadi sepatutnya orang agama lain dia kena tahu kita ni ada agama aku tak boleh pergi agamamu tapi kalau awak ajak kenduri boleh kita pergi atas nama toleransi kaum tapi dalam bab beragama lakum dinukum waliyadin bukannya sewenang-wenang yang kita boleh pergi senang-senang gitu ya ini masalah sekarang ni celaru orang ada atas video mari tengok budak-budak belarak sekali dengan apa-apa orang yang orang-orang yang Hindu belarak sekali kita kata itu berbahaya walaupun suka-suka tapi ada perayaan keagamaan mereka itu yang cukup berbahaya jadi kita jangan samakanlah orang muslimin dengan bukan muslimin Jangan samakan perayaan orang Islam dengan bukan Islam. Jadi kena tegas pihak-pihak berkuasa agama mereka bertanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla mesti tegas untuk jaga akidah umat, beri kepahaman yang sebaik-baiknya, jangan dicanggah dengan kuasa-kuasa yang ada. Kita mengatakan itulah suasana yang berlaku di tempat kita sekarang. Jadi berlembut sangat itu yang akan jadi. Ya, tak jelas sangat manusia akan celaru. Ha, baik kita pergi kepada ayat kita lah ayat 36 malakum kaifa tahkumun apa sudah jadi kepada akal kamu bagaimana kamu menetapkan hukum yang terang-terang salahnya itu ha nah, tengok ai ayu lakum min khalalil fikri wa fasadir ra'i bagaimana apa apa sebenarnya yang menipu kamu ia menyampaikan kamu terencat pemikiran kamu dan rusak kamu punya pandangan. Kepatah kamu na hadal hukmul jair. Bagaimana kamu jatuhkan hukuman yang tidak adil ini? Seolah-olah di akhirat esok di tangan dia belakang kuasa. Eh Kita kata ini satu hukuman yang tidak betul. Ia mencelarukan orang. yang boleh merusakkan pemikiran. Jadi macam mana kamu fikir sama orang yang beriman dengan tak beriman? Sama je orang Islam yang tidak Islam? Jadi kita kena jelaskanlah bahawa kita ni tidak sama dari sudut beragama. Awak agama awak, saya agama awak. Awak nak belajar, awak nak colek, awak nak apa silakanlah dengan atas rasa kepercayaan awak. Tapi jangan jemput kita pergi. Kalau dijemput pun pemimpin bagi tahulah. Saya ni orang Islam. Uh, bukan boleh pergi semua acara uh, tapi kalau kita nak buat acara makan-makan lepas pada ni boleh je kita buat di dewan perhimpunan bukannya di di pusat-pusat uh, penyembahan uh, yang syirik kepada Allah azza wajalla jadi kena hati-hati kita ni. Hmm. Baik. Tengok ayat lagi amlakum kitabun fihi tadrusun. Kita masih lagi dalam ete mengemukakan hujah-hujah bertanya hujah yang kamu syirik ni yang kamu tak mau beriman ni kita tanya hujah mereka ada hujah kamu ni ke saja suka-suka ya pening-pening kepala aja. ai alakum kita pun ada ke kamu mempunyai kitab dari Allah yang kamu baca menunjukkan bahawa boleh syirik boleh boleh pemujaan berhala boleh ini kamu ada kitab Yang kamu baca dan pelajari Ay alakum kitabun munazzalun Adakah bagi kamu kitab yang diturunkan daripada si Allah Takra'una fihi miraran Yang kamu baca, kamu teliti, kamu teliti Bahawa kamu ada yang mengatakan bahawa agama kita ni sama belaka Ada? Tak mungkin ada nah, Jadi masalah sekarang ni kitab pun tak ada agama pun tidak ada pandangan-pandangan yang benar mengatakan sama tidak akan sama macam mana kita nak kata boleh sama tak mungkin boleh sama ha nah, itu itu di antara perkara kewajipan yang perlu kita ambil perhatian Allahu akbar jadi Allah Taala Allah suruh Nabi tanya alakum amlakum innalakum muaddada kamu ah jadi ini semua dia panggil attack dari sudut hujah supaya puak kafir tersentap dan dia berfikir eh tak ada hujah kita ni. Saja cakap-cakap je ni. Nah, jadi biar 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 mereka berfikir, biar dia tahu bahawa perbuatan dia tu salah. Nah, perbuatan dia tak betul. Perbuatan dia tu salah. Jadi kita mengatakan jangan sekali-kali nak menyamakan orang Islam dengan bukan Islam. Dan kalaulah kalaulah ada berlaku kepencangan bagi pihak anak-anak orang Islam contohnya berakhlak buruk akhlak tak baik kan terlibat dengan dadah terlibat dengan rasuah dengan riba kita jangan menyalahkan Islam itu anak itu perbuatan orang Islam kalau nak menyalahkan orang semua atas dunia ni tak betul belaka kalau kira tapi kita kena tengok agama itu prinsip ajaran dia jangan tengok kepada orang itu orang itu macam-macam ada yang baik ada yang soleh ada yang toleh ada yang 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 betul-betul beriman dan ada yang yang kacau jadi kita mengatakan hak kacau-kacau tu janganlah kita anggap dia mewakili agama kita lah dia wakil dia saja peribadi dia saja Allahu akbar jadi jangan biarkan anak-anak Islam menganggap agama itu sama apabila kita yang ada kedudukan ini pergi ke tempat-tempat sembahan ataupun majlis-majlis ritual apa ni pengamalan agama orang lain menyebabkan masyarakat kata oh tak apa boleh je orang ambil gambar tular kata sebagai hujah sebagai model kepada masyarakat jangan ini ini merusakkan kepahaman orang baik kita berpindah kepada ayat 39 eh, 38 dulu Inna fihi lama takhayyarun Bahawa dalam kitab itu membolehkan kamu mendapat apa saja yang kamu pilih oh, wow. Jadi dalam kitab awak tu huh? Boleh je apa-apa yang kamu nak Jawabnya tak ada lah kitab mana ada Mana ada kitab yang membenarkan orang pilih Pilih sendiri Masing-masing kitab mendakwa dia betul je tapi bagi kita orang Islam yakin 100% inna dinna indallahi alislam. Inna dinna indallahi alislam. Jangan duduk main lembek tak apa nak jaga kaum. Kadang-kadang nak jaga nak jaga apa ni macam-macam uh, nak -macam nak jagalah, jaga kedudukan lah, jaga jaga undi lah. Tapi kita jaga akidah yang paling besar sekali. Jaga akidah tu paling besar. Hilang hak dunia ni sekejap je. Ya. Hilang di akhirat habis. Ayat 39. Am lakum aymanun alayna baliratun ila yaumil qiyamah Atau adakah kamu mendapat akuan-akuan Yang ditegaskan dengan sumpah dari kami yang tetap hingga hari kiamat ada kamu dapat perakuan aku bersumpah maknanya innalakum lamatah tahkumun menentukan bahawa kamu dapat mencapai apa yang kamu putuskan tengok tafsir kata apa amlakum ayuhal musyrikun adakah bagi kamu hei puak-puak kape uhudun perjanjian mawasik Orang panggil Apa ni Satu ikatan yang kuat Yang kami bersumpah di atasnya Bahawa Kamu boleh pilih ya Apa yang kamu nak Jawabnya tak ada lah Kitab pun tak ada Perjanjian pun tak ada Semua benda tu tidak ada belaka Jadi jangan berani-berani Kamu dakwa itu ini Kalau tidak ada hujahnya daripada Al-Quran tidak ada hujahnya daripada sunnah Nabi Sallallahu alaihi wasallam Ini yang kita takut sekarang Ini, ini semua ni ayat berapa kali Tuhan tanya Tanya nak suruh mereka berfikir Dan nak menguatkan hujah orang Islam Biar, biar, biar kita mantap Salhum ayyuhum Bidhalika za'im Tanyalah kepada mereka, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapakah orangnya di antara mereka yang menjamin betulnya hukum bahawa mereka akan dapat mereka akan dapat mereka akan dapat, mereka akan dapat di akhirat apa yang orang Islam dapat mungkin tanya dia siapa jatuh hukum siapa bagi jaminan zaim dengan makna damin siapa jamin awak bahawa mu di akhirat esok boleh ya, jadi jawabnya tak ada siapa nak jamin lah. dakwa belaka boleh tapi nak jamin tak boleh itu dia panggil uh, dia panggil apa orang yang panggil ini satu pertanyaan yang memang tidak berjawab nak jawab macam mana siapa nak siapa nak bagi hukum Siapa yang ada standard? Siapa yang ada kuasa? Jawabnya tak ada siapa ada kuasa. Semua orang lemah belaka. Itu dia panggil suasana yang kita ada sekarang. Jadi hati-hati para jemaah sekalian. Nak cari penjamin pun tidak ada. Nak cari orang tapi orang ajaran sesat dia jamin. Ajaran sesat dia jamin. Kebetulan nak tengok berita masa tu. Masa Nabi Melayu kena tangkap. Ah, eh, Pernah dengar tak di Malaysia ni ada orang Melayu ngaku jadi nabi? Pernah. Tak sebut kan nama orang. Nama orang kita tak sebut. Bukan mazhab kita dah sebut nama orang. Saya tengok dalam TV berita pengikut dia. Allah, kita kata kalau tok syekh dia sesak sekali, pengikut ni tiga kali sesak. Dia berpaling ke wartawan dan gambar dia tu. Eh, hey, engkau. Oh, sedap dia. Engkau nabi, engkau ada jamin tak kau masuk syurga? wartawa itu sengih ambil gambar tak tahu apa nabi aku ni hok kena tangkap ni dah jamin kami ahli syurga oh kata hei ni makan apa tak tahu lah ni apa yang dia beri makan kepada pengikut dia ni sampai boleh tak asuk begitu sekali kita kata masya-Allah tabarakallah. ini pengikut-pengikut ajaran yang pelik-pelik ajaran saat dia punya ta'asuk dia label tinggi dia boleh makan apa saja yang tak saya bagi apa tak saya bagi barakah belakang tu berkah Allah Ta'ala tutup kepahaman mereka Tutup mata hati mereka Tutup pemikiran mereka Jadi tak boleh berfikir Benda ni pelik Benda ni benda ni apa panggil Nampak lah benda yang pelik ni Kenapa tak ada Jadi tak ada siapa boleh bagi jaminan kepada kamu Tapi bagi kita orang beriman Allah jamin Siapa dia beriman Rasulullah SAW telah beri jaminan bahawa orang yang beriman Mengkala la ilaha illallah khalisan Siapa dia mengaku la ilaha illallah khalisam min qalbihi. Dasu' irab. Ikhlas dalam hati dia bukan dipaksa oleh orang, bukan di tu tukana ni dah halal jannah. Orang okay, ni akan masuk syurga. Apa kita nak tunggu apa lagi percaya? Percaya ajaran sesat. Ah. Tengok ayat 41 yang terakhir. Am lahum syuraka fa lya'tu bi syurakaihim inkanu sadiqin <tuh> <tuh> atau adakah mereka mempunyai sekutu-sekutu yang sepaham dengan mereka kalau ada maka hendaklah mereka mendatangkan sekutu-sekutunya itu jika betul mereka orang-orang yang benar kalau betul orang benar buat mari buat mari member awak ni buat mari partner ya awak. Kita lawan dengan Tuhan. Hai, berat. Tengok munasabatul ayah, munasabah ayat ini ayat 41 ni. Lamma nafa Allah Taala an yakuna lil mujrimin minhu. Allah Taala dah nafikan. Tolak segala kepahaman puak-puak mujrimin puak-puak yang tak baik itu yang menyangka bahawa orang Islam dengan orang kafir sama je dengan dalil akli nakli dan juga dengan perjanjian-perjanjian yang kuat jawabnya tidak ada maka Allah SWT tak cabar lagi di sini buat kapi kalau tak ada hujah dah kitab pun tak ada apa saja pun tidak ada faliatu bisyurakahim buat mari partner mula senang sama-sama kapi belakang tu mari sini ini ayat ini cabaran besar. Ai amlil kufari syuraka ulillah. Adakah puak kafir menganggap Allah Taala tu ada partner, ada syirik? yang bestohak yang boleh kita ibadatkan kepada mereka juga Fali'atubihim. bihim buat mari izan liya ja lahum nasiban min sawabillah supaya mereka juga dapat pahala sebagaimana Allah Taala boleh beri pahala kepada mereka atau mereka mendapat bahagian syurga di akhirat kalaulah benar apa yang mereka dakwakan itu benar ke jawabnya benar apa memang mereka ini ada masalah besar apabila mereka syirik dengan Allah azza wajalla bermakna mereka memandang lekeh kepada Allah dia anggap Tuhan ini tak berkuasa bila Tuhan tak cukup kuasa Allah perlu kepada gandengan ikatan Ataupun disebut dengan nama sekarang ni Pakatan contohnya Untuk nak menguatkan kedudukan kita Jawabnya tak adalah Allah Ta'ala itu yang tunggal Sebab tu bila mari orang kapi Nak guna nama Allah Nak tulis juga di di di, di gereja dia Di pusat ibadat dia Nak tulisan A-L-L-H-S Kita kata Allah mana yang kamu nak pakai itu Allah mana Kalau kata Allah ada anak Lak bagi kita je, kalau dia nak pakai juga nama Allah kita kata, mu kena yakin dan percaya seperti dalam surah Al-Ikhlas Qul huwa Allahu ahad Allahu samad Lam yalid wa lam yulad wa lam lahu kufuan ahad itu Allah kita ha, itu Allah kita kalaulah Allah itu seperti yang kamu sangka itu bukan Allah tulislah Tuhan apapun ini tidak nak guna nama Allah tapi tak percaya kepada sifat Allah taala yang esa, yang tunggal, yang tidak ada anak, yang tidak ada isteri, yang tak ada syirik, tak ada syarik, tak ada sekutu. Eh, dia nak guna nama Allah tapi dia dia salah, dia tidak kenal Allah. Ha itu dia panggil inilah yang dikatakan bermasalah. Ini yang dikatakan ber, bermasalah dalam perkara yang kita bincangkan sekarang ini. Baiklah para pelajar sekalian, tamaklah perbincangan ayat kita 34 sehingga 41 secara ringkas. Sekarang kita berpindah pula kepada uh, mencari lima faedah dalam ayat yang kita baca ini insya-Allah. Lima faedah. Para pelajar tengok semula ayat ayat uh, yang pertama ayat 34. Qawluhu qawlul qawlul qawlullahi ta'ala Inna lil muttaqin inda rabbihim jannatin na'im Allah Ta'ala tegas Hanya orang yang bertakwa Orang yang bertakwa Siapa dia orang yang bertakwa Tadi kita dah definisikan takwa Iaitulah orang yang patuh Yang taat yang mengikut ajaran Allah Azza wa Jalla dan menjauhi larangannya itulah nama dia al-muttaqin namanya orang yang bertakwa kalau dakwa saja takwa mulut bertakwa namanya muttaqin tetapi dia tidak ikut ajaran Allah tidak berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita kata itu dakwa saja tidak kemudian Allah janji jannatin naim bagi mereka syurga an-naim apa mana naim yang penuh dengan nikmat ulama tanya kenapa dia sebut naim walahai kalau kata syurga cukup dah bagi mereka syurga semua dalam kepala kita bila sebut syurga kita ingatlah syurga dengan nikmatnya dengan segala uh, kecantikannya dengan segala uh, tapi Allah Taala sebut naim maknanya nikmat yang tidak akan hilang itu dia panggil nak mentaukid menguatkan lagi nikmat yang tidak akan hilang nikmat yang tidak akan rusak nikmat yang tidak akan punah semua nikmat yang kita ada itu berkekalan yang penting bagi kita ini bagaimana nak kekal di atas kepercayaan kita di atas sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam amalan kita ini yang penting ha, ya, Jadi nak nikmat yang yang kekal Tapi kita tidak terkekal di atas Landasan yang diradai oleh Allah Azza wa Jalla Maka kita mengatakan ini satu kepincangan Yang cukup berat Yang berlaku kepada kita Dan juga kepada sebahagian daripada masyarakat orang Islam Yang masih lagi percaya tak percaya Masih lagi semangat tak semangat Dan keperayaan orang kafir pun kita pergi Perayaan orang Islam pun kita pergi Hak Islam tak ta anjur pun kita buat hak anjur pun kita buat lebih-lebih lagi kita mengatakan ialah yang kebimbang yang menjadi kebimbangan kepada kita sekarang kita pergi kepada al faidatus saniah faedah yang kedua Allah tanya puak kafe afana najalul muslimina kal mujrimin afana najalul muslimina kal mujrimin hey Patuk ke puak kafe Mu sama kami nak samakan orang muslimin dengan mujrimin dengan orang syirik dengan orang kafir hey, ini alam merupakan satu pandangan yang dangkal ataupun yang cukup cetek yang tak tak masuk akal orang baik dengan orang tak baik sama lap kata ulama tafsir saya baca ulama tafsir lah takut dia kata kenapa kasar juga Abu Anas tu la qala al mufassirun anna minas safah di antara tanda-tanda tak cerdik. Nah, kita kata jangan kata bodoh, orang marah. Kita kata tak cerdik. Tanda-tanda kurang cerdik. Wa minal khata'i fil hukmi. Salahnya kita menjatuhkan hukum annaj'al muslima kal mujrimin. Kita jadikan orang Islam sama dengan orang-orang bukan Islam. Jadikan orang baik sama dengan orang jahat. Mana boleh? Al fasik kal mu'min orang yang fasik sama dengan orang mukmin. Jawabnya ini satu ketidakcerdikan seorang itu yang mendakwa sedemikian. Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala yukhbir telah menceritakan kepada kita di antara hikmah kebijaksanaan Allah azza wa jalla mana dia tak akan samakan orang mukmin dengan orang kafir. Tak sama orang soleh dengan orang toleh. Tak sama orang baik dengan orang jahat. Masing-masing ada tempat Masing-masing ada balasan Masing-masing ada Persediaan apa ni Yang disediakan Balasan yang disediakan oleh Allah Kepada mereka Hak ni syurga, hak ni neraka Allah. Bagi kitanya, orang yang beriman Kita sentiasa mohon dengan Allah Azza wa Jalla Dengan nama Allah yang maha indah Dengan sifat Allah Ta'ala yang maha tinggi Supaya Allah jadikan kita Keluarga kita Orang-orang yang kita sayangi Menjadi penghuni syurga Yang diradai oleh Allah Azza wa Jalla Semasa kita hidup Kita hidup dengan Islam Kita beramal dengan sunnah Supaya Allah Ta'ala istiqamahkan kita di atas landasan ini Ada setengah orang yang sayang kepada sunnah Bila tengok tekanan kuat lari pula lompat sana sini Kita mengatakan jangan lari Saya duduk di atas sunnah Jangan lari meninggalkannya Walau apa yang terjadi Ujian atas dunia ini kecil Dia berbentuk ujian Tapi berpahala bagi orang sabar Tetapi di akhirat penyesalan yang tidak berguna Allahu Akbar Mari kita pergi kepada faedah yang ketiga Malakum <tuh> kaifatahkumun Amlakum kitabun fihi tadrusun. Ah, bagaimana kamu nak jatuh hukum? Sama Muslim dengan tak dengan Islam sama. Memu ada kitab ke yang kamu kaji yang boleh kata demikian? Kata di ulama tafsir. Bayanu anhu la yajuzu li ahadin Ayat ini menjelaskan tidak harus tidak boleh mana-mana orang menyanggah apa yang ada dalam kitab Allah Azza wa Jalla. Allah Taala sebut macam ni, kita bawa kitab lain nak lawan. La. Faman kitab Allah. Siapa dia lawan kitab Allah Taala? Sama dia dia lawan dengan otak dia ataupun dia lawan dengan kitab-kitab falsafah yang lain ma ma'kulat kita lawan dengan ma'kulat makna dengan kelogikan akal dengan uh, apa ni palsapah-palsapah yang dibawa daripada daripada mana-mana lah orang kafir atas dunia ni ataupun dia panggil mukashafat oh, orang ni kasyaf. sebab tu dia tak semayang ni ada orang ni bertahun-tahun tak pergi semayang tak pergi masjid bila kita bila pejabat agama mari tanya dia kenapa tok ayah tak pergi masjid dia kata Allah taala bagi saya kasyaf saya tengok di aras ahli masjid ni semua tak sah sembahyang belaka ha? imam tak sah solat makmum tak sah solat khususnya dia seorang hak tak pergi masjid tu ini mah. tapi licik jabatan agama nak tangkap bukan senang tengok-tengok di internet pengikut dia mari seluruh negara kita orang kampung ni tak tirah dia kan ha? Orang lain pula mari ajaran sesak ni dia berkembang cepat. Allah ataupun mawajid wa azwaq. Bercakap agama berdasarkan rasa hati. Jadi kita tak boleh kita kata rasa hati ke rasa perasaan ke kita mesti ada mizan ada neraca timbangan kita dengan al-Quran ataupun kita timbang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan dengan rasa hati bukan dengan perasaan bukan dengan kasyaf bukan dengan selok tabir nampak selalu lah kita mengatakan itu semua dakwaan-dakwaan yang tidak boleh dibuktikan dengan dalil dengan bukti maka mereka lawan ayat Allah Taala dengan dengan pemikiran-pemikiran lain dengan falsafah-falsafah lain ataupun istilah-istilah yang mereka cipta untuk nak menolak kitab Allah Azza wa Jalla. Berapa ramai kita tengok ketua-ketua ajaran sesat ni. Tak semaya dia. Tak solat. Hak solat yang hak bawah-bawah ni pengikut ya, Awak solat. Syekh Makam tinggi ha, Dia panggil makam makrifah Tak payah salat ha. Ataupun Bila kumpul ramah-ramah ni Waktu salat tu Dia masuk dalam bilik Syekh gimana? Dia semayang Mekah Kita kata cerdiknya anak murah dia Eh waktu kita salat subuh ni Pukul 6 pagi 6 tolak 5 berapa Pukul 1 Baru pukul 1 di Mekah Mungkin semayang dengan siapa? kena cerdik anak murid pun dia bertanya tuan guru salat siapa di Mekah siapa dia imam bagi tadi sudih ke syurim tanya kabar dia weh aku tak pakai semua tu nah, kita kasi ini ke inilah dia panggil membodoh apabila akal tu dibodohkan maka kita mengatakan tak boleh malakum kaifa tahkumun am lakum kitabun fi Allah tanya mu ada kitab? kalau tak ada ikutlah Quran ikutlah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yang selamat Yang menyelamatkan kita di dunia Selamatkan kita di akhirat ah, Banyaklah istilah dia Kasyah lagi tak apa ni Dia panggil Al-Wujudan Apa lagi Zawq Itu istilah-istilah yang digunakan oleh sebahagian ahli turuk Ma'anzalallahu biha min sultan Kalau lah bercanggah dengan Quran Bercanggah dengan sunnah Tolak semua istilah-istilah yang ada itu Walaupun digunakan pakai oleh sebahagian orang Tapi biarlah kita pakai apa yang dipakaikan oleh para ulama Salafus Saleh. Kita berpindah kepada faedah yang kelima. Allahu Akbar. Jadi uh, ayat afana <tere> ja'alul muslimina kal mujrimin tu. pula kepada ayat. Ayat apa ni? Ayat 35. Adakah sama orang baik dengan orang yang tidak baik? Yubayyinullahu Ta'ala al-haqa'iq bil maqayisil aqliyah. Allah Ta'ala buat analogi Nak suruh kita faham Dengan dalil akli Dia lah orang mana atas dunia ni Eh hey, orang baik dengan tak baik Sama atau tak sama Kau tengah tidur pun jawab Tak sama Tak Dia tanya. Tak mabuk Pun tanya Tak akan sama Tak ada orang kata sama orang baik dengan tak baik Tak sama Itu dia panggil dalil akli Wal amsalil madrubah Allah Ta'ala buat analogi misal bandingan supaya manusia ni berfikir bahawa tidak akan sama orang baik dengan tak baik tak akan sama orang beriman dengan tak beriman tidak akan sama cara amalan cara pegangan orang yang berpegang dengan sunnah dengan orang yang tak ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak sama maka Allah Taala ajar kepada kita boleh kita guna kias boleh kita guna bandingan kan pasal itulah dalam hukum ni dia ada empat Al-Quran, kitab Sunnah Al-Ijma' Qiyas Qiyas diterima dalam Islam Dia panggil al al satu Sahihatu Qiyas yang sahih Yang boleh membuat bandingan Di antara mutamasilah ini Perkara yang sama Bahawa boleh betul orang yang beriman Lawan dia orang yang beriman Ini beriman nak sama dengan kapi Mana boleh Orang yang ta'at nak sama dengan orang yang ta'at Mana boleh Maka di sana ada perbezaan-perbezaan yang tidak mungkin untuk disatukan. Maka kita mengatakan dalam Islam salah satu daripada cara perundangan Islam menerima pakai uh, kias, tetapi dengan kias yang sahih yang tak boleh kita kias yang fasid atau kias uh, dia panggil uh, yang tidak menepati cara-cara peraturannya itu yang cukup berbahaya. Jadi boleh dalam Islam ni dibenarkan kita buat analogi bandingan. Banyak tu buat bandingan kan Dalam surah akhir surah tahrim dulu Dia banding di antara Daraballahu masalan Allah buat bandingan kepada wanita yang beriman Dia buat bandingan wanita yang kafir Ada dua-dua kumpulan Yang boleh kita berfikir Yang kita boleh ambil pengajaran Yang terakhir Allah kata Salhum ayyuhum bithalika za'im Mutanyalah Siapa yang menjamin Siapa yang menjamin Siapa yang jamin kamu selamat? Siapa yang jamin? Kata ulama pekoh dia kata aslun fi masyru'iyatid daman. Ayat ini menjadi asal kepada pensyariatan penjamin. Kita ni apa-apa nak ada damin, ada penjamin. Jadi dalam kita beragama siapa ke orang yang mempunyai autoriti? Siapa ke orang yang mempunyai autoriti kuasa untuk memberi jaminan? Jawabnya dalam Islam ni tak ada. Allah lantik seorang saja penjami siapa dia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila kita ambil zikir-zikir yang maksud Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan bahawa siapa dia baca zikir ni contohnya Sayyidul Istighfar. Siapa dia baca Sayyidul Istighfar muqinan biha dengan penuh yakin kalau dia mati dia mati masuk syurga. Siapa bagi jaminan? Man damin. Nabi SAW. Ini tiba-tiba ada juga orang lain nak tunjuk kuasa. Siapa dia baca gini, gini, gini. Dia tak mati tahu ni. Ha. Dia boleh pahala sekian-sekian begitu banyak. Kita tanya siapa dia bagi tahu. Fulan bin Fulan. Tok ayah tu, tok ayah ni. Pak lebay tu, pak lebay ni. Kita kata mana dalil. Yang ada otoriti. Yang boleh beri jaminan tentang perkara ini jawabnya tak ada siapa boleh beri jaminan atas dunia ini selain daripada melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah dilantik oleh Allah azza wajalla sebagai utusan kepada seluruh alam. Jadi kalau ada orang yang juga nak nak reka-reka ibadat kita kata itu rekaan mereka boleh kata apa mereka nak kata kita yang ada pemikiran yang warah ini tak boleh terima se sebarang uh, apa ni jaminan yang betul-betul autentiknya siapa hak nabi jamin yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun khulafa ar-rasyidin yang telah disebut oleh Nabi alaikum bisunnati sunnati wa al rasyidin al-mahdiyyin dan juga imam-imam yang muktabar di kalangan imam ahlu sunnah sama ada imam pak atau imam beberapa imam lagi yang yang seangkatan dengan mereka kita mengatakan nak jamin tak boleh Penjamin hanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini tidak ni banyak buku-buku yang kita baca. Siapa dia baca sekian, bikin dapat sekian dan kita kata siapa dia bagi? Mana dia ada otoriti Jadi pelajar jemaah sekalian kita belajarlah zikir-zikir yang sudah autentik, yang sahih yang banyak Nabi kita ajar nah, ni tidak payah duk cari hak pelik-pelik sebab hak sahih pun tak habis nak baca. Ha, dia kata tak saudara, dah Ustaz. Hak sahih hak Nabi ni jadi apa ni dia panggil jemu Dah, uh, baiklah kita reka amal lain yang semangat. Ha. Kita kalau selawat ke Nabi jadi lepuah ya, hmm, selawat Nabi. Puas sangatlah sebab kita duk memikir ni lafaz tak. Tapi kalau nak suruh tak aku tak tak, puas jana, kita melompat. Bawa gendang nak masjid tak tidur, nak tidur warna bingit. jadi kita mengatakan tak usah reka ibadat. Jangan reka ibadat, kita hanya melakukan ibadat. Alam masyarakat Allah mengikut apa yang disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah tamatlah lima uh, perbincangan kita. Insyaallah kita akan sambung Siri yang akan datang bermula ayat 42 42 sehingga ayat 47 insyaallah. 42 hingga 47 kemudian kita akan pergi 48 sehingga 52 tamatlah surah kita ini insyaallah lagi dua sesi uh, kuliah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh